Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. So bagi siapa yang follow channel aku daripada dulu sampai sekarang, korang mesti tahu bahawa I'm a big fan of Dragon Ball. Tak kisahlah Dragon Ball Z ke, GT ke, Super ke, Hero ke. Tapi aku boleh katakan, growing from 1989 to 1990s punya zaman, Dragon Ball adalah boleh dikata sebagai antara anime ataupun kartun sepanjang zaman. Sebelum Naruto punya zaman lagi lah. Di mana dekat dalam video kali ni aku nak bawa korang satu peranti special edition yang aku boleh katakan paling refine untuk kolaborasi dengan Dragon Ball. Di mana dekat atas meja ni kita adanya Realme GT Neo 2 Dragon Ball Z punya edition. Di mana korang boleh dapatkan peranti ni daripada Fast Lim dengan harga lebih kurang RM2,199 macam tu. Dan it is totally limited edition all across the globe, gang. So kita memang sangat-sangat bertuah kita ada satu unit dekat atas meja studio kita hari ni. Jadi kalau korang tahu apa yang menarik tentang peranti ni, tak perlu lengah masa lagi, let's check it out. So guys, sebelum kita mulakan ataupun kita proceed dengan the unboxing punya experience, suka untuk aku nyatakan bahawa Realme GT Neo 2 Dragon Ball Z Edition ni basically adalah sama saja dengan Realme GT Neo 2 yang lepas. So kalau anda kata korang nak tahu dari segi dia punya kamera, performance, bateri, pengecasan, spek everything, better korang check it out video yang lepas. Aku takkan ulang balik. Link semua aku letak dekat bawah. Korang boleh check it out all the variant yang aku bawakan daripada Fast Lim. Korang boleh check it out Malaysia set juga, sama saja. Basically untuk video kali ni kita akan fokus more on the unboxing experience, on the design, on the software punya estetika. Kita nak try tengok apa yang membuatkan this Dragon Ball Z Edition begitu special. Itu saja, gang. Alright, jadi tak nak buang masa, jom do the unboxing. Jadi macam korang nampak, ini adalah kotaknya. So first thing first, daripada kotak pun dah nampak sangat-sangat special. Berbeza dengan typical Realme GT Neo 2 yang lepas, yang sangat-sangat biasa tu. This one memang nampak special edition. Even kalau kau tanya pada aku, simpan kotak pun dah sangat-sangat special, gang. Di mana dekat sini korang nampak all the boleh dikatakan, bukan all lah, almost all the mode Saiyan yang ada. Kita ada normal mode, kita ada Super Saiyan 1, kita ada this one should be the Super Saiyan 3, yang rambut panjang tu lah, yang tak ada kening tu. Realme GT Neo 2 Realme punya edition by Toei Animation. So dekat sisi sini adanya Realme X Dragon Ball Z. So untuk pengetahuan korang, Dragon Ball ni ada macam-macam siri. This is the Dragon Ball Z punya edition. Dia ada GT, dia ada Super, dia ada Hero dan lain-lain. This is literally Dragon Ball Z punya edition. Bird Studio, Shueisha, Toei Animations. So dekat sini kalau korang boleh nampak, adanya ini bagi siapa budak-budak baru tengok Dragon Ball Super, korang tak akan kenal. Ini adalah literally radar yang digunakan oleh Bulma dan rakan-rakan untuk mencari biji-biji Dragon Ball tersebut lah. Ada 7 biji semuanya, geng. So dekat sebelah sini, unboxing ni memang menarik, geng. There 2 lips. Again, non-Saiyan punya mode, Super Saiyan 1, Super Saiyan 3. So dekat sebelah sini ada GT Neo 2. Okay, kotak memang sangat-sangat menarik. So dekat belakang simple je, ada all the barcode in Chinese. And then ini adalah versinya 12GB RAM dengan 256GB storage. Hanya ada satu varian saja untuk this editions. Alright, itu sahaja. Jadi jom kita do the unboxing . Aku memang buka ni, tunggu korang sama-sama. Kita sama-sama buka, geng. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Okay. At last kita dapat juga Dragon Ball Edition punya yang boleh digunakan. Dan untuk pengetahuan korang, kalau based on the searching dekat internet, bukan yang pertama lah actually buat Dragon Ball Realme ni. Actually kalau tengok sebelum ni, dia ada jenama Mei 2. Dia ada Dragon Ball punya version, tapi iaitu dia macam tak feasible sangat untuk digunakan. Tapi this one adalah based on the Realme GT Neo 2 punya chassis. So bagi aku a bit usable lah. Alright, jadi jom kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Geng. Geng. So dekat bawah penutup ni ada beberapa macam dia punya manga punya. Ni adalah yang masa dia lawan Vegeta. Okay, the first grade punya fight. Lepas tu ini lawan Frieza dekat Namek. Ini lawan Cell dekat bumi yang dia mati. Sebab apa? Gohan masa tu bongkak sikit. Dan ini lawan the Kid Buu. Ini the final one lah, yang dia buat bola jiwa yang besar tu kan. Using all the energy from the earth punya penduduk. Alright, nice. So dekat bawah ni korang akan dapat dia punya kotak yang tak biasa. Selalunya, welcome to Realme family. This one adalah Realme GT Neo 2 Dragon Ball Z Goku Super Saiyan 3. Ada warna monochrome, ada warna nice lah, geng. Ini benda kena tunjuk lah, geng. Dia ada macam macam action card dulu kan, berkilau-kilau, geng. Nice. Alright, so dekat belakang Kid Buu, geng. Ini benda memang kita kena admire dia punya unboxing experience, geng. Kalau korang nampak Kid Buu, dia pun ada warna chrome sikit kan. Efek macam card dulu kan. Kid Buu GT Neo 2. Dekat dalam kita tengok apa yang ada.
Okay. First thing first, kita dapat, ini kita panggil apa? Trading card lawan-lawan card tu lah. Naga ni Shenron GT Neo 2, Realme, Dragon Ball Z, Ahad punya card, nice. Agak thick juga. Okay, collector item. Dan kita dapat stiker. First thing first, Goku, Super Saiyan 3. Ini adalah aku believe Vegeta sebelum menjadi Majin punya servant. Super Saiyan 3 again, Realme, nice. Kita ada Shenron dengan Goten. Shenron dengan Goten and then Radar and then awan guling ataupun awan gulung. Alright. Hanya yang berjiwa suci je boleh naik. Kita ada The Fat Buu, Mr. Satan, Piccolo, Gotenks, Goku tanpa mod Super Saiyan dan juga dia punya Wisdom punya kanji tu. Kita ada Dragon Ball 4 bintang yang atuk dia punya tu. Kita ada Dis Kaio. Ini adalah Videl, bini Gohan. Ini adalah Gohan dalam mod dia punya super mode tu. Dan juga ini adalah planet Kaio dia lah, yang Goku selalu musnahkan tu lah masa training. So kita ada all the manual yang ini kita tak payah baca lah kot. Ini tak ada apalah. So basically itu saja dekat dalam bawah ni. So bawah ni adanya phone itself, kita letak tepi dahulu. Alright, so first thing first, ini actually masa aku tengok dekat internet, benda ni sedikit mengecewakan aku. Sebab apa tau? After all the efforts, unboxing, telefon, everything, casing ini betul totally fail bagi aku. Sebab apa? Bagi aku senang je. Kalau anda kata kau tak mampu atau malas nak buat Dragon Ball punya edition punya casing, at least give us the transparent punya edition punya casing. At least kita can showcase the back panel of the phone. Sebab apa? Phone tu adalah special edition itself. Tetapi kalau kau bagi standard GT Neo 2 ataupun GT Master Edition, Explorer Edition dulu yang warna kelabu bodoh macam ni, Realme bagi aku halfway lah. Kau buat halfway. Budak kau memang buat halfway lah. Bab design ni memang malas sikit lah. Alright. So dekat bawah ni adanya typical lah, Type A to Type C punya kabel dan juga pengecasan pantas Super Dart 65W sama saja. Ini pun aku hope that dia ada macam logo kanji tu ke ataupun some corak Dragon Ball ataupun tulisan Dragon Ball itself, tapi tak ada. Ini biasa saja. Alright, dekat bawah ni ada special sikit. That's why aku kata aku a bit disappointed tau. Kenapa SIM card ejector ni kau boleh buat special? Benda ni benda kecil yang orang selalu tak nampak dan tak appreciate. Casing ni kau tak boleh buat betul-betul. Korang nampak ini ada SIM card trader, nice tau. Aku nampak, nampak Dragon Ball, nampak tak boleh kah? Dragon Ball Z, nice tau. Dia punya biji Dragon Ball 4 bintang, dia punya warisan dia. Nampak? Dekat sini kau boleh buat betul-betul, yang lain tak boleh buat betul-betul. Jadi now jom, aku nak kemas sekejap. Nanti kita fokus more on the Realme GT Neo 2 Dragon Ball Z Edition. Stay tune. Okay guys, jadi jom kita buka plastik ni dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Korang nampak memang cantik gila. Kita akan go through setup proses. Sebab apa tau? Aku nak tengok adakah perkara tersebut ada special berbanding yang biasa. So kita buka dulu. Alright. Okay, first thing first. First impression, aku boleh katakan nice looking punya phone guys. Dia macam ada a layer of coating dekat atas ni tau. Meaning that the colour yang korang nampak warna orange dan juga warna biru ni, seolah-olah ada dekat bawah, dekat atas ni ada another layer of glass yang membuatkan dia macam ada 3D dimension kind of thing tau. Jadi kalau korang nampak first kat atas ni ada setup triple camera 64MP, typical Realme GT Neo punya kamera. Dan block ini juga berwarna orange dan dia ada a bit darker atau matte finish tau comparing to the body. Dekat sini adanya dia punya kanji punya wording tu, wisdom punya. And then ada Realme, ada Teo Mei semua tu. And then ini adalah warna tembak untuk baju Goku lah, warna orange dan juga warna biru. Macam korang boleh nampak dekat belakang dan juga dekat jaket aku ni. Dia punya warna baju kungfu dia lah, warna baju typical dia lah. So dekat sini ada dua lining dekat sini kalau korang boleh nampak. Aku akan try put the biru supaya korang boleh fokus kan. Dia ada dua lining yang boleh berubah dan nampak mengikut situasi lighting korang. Dan benda yang paling special kalau korang boleh nampak, dekat sini ada garis guys, dekat warna biru ni. Dia nampak macam ala-ala texture fabric macam itulah. Tapi kalau ini diletakkan pada edisi Vegeta, aku rasa lebih nice lah. Ini lebih kepada macam warna Vegeta lah instead of Goku. Ini adalah Goku punya lah orange. Overall memang nice. The rest is adalah Goku ataupun GT Neo 2 punya rasa in the hand. Tapi ini memang cantik. Dan that's why aku rasa a bit frustrated kan. Because of this punya cantik lah belakang ni, kau boleh bagi casing bodoh warna kelabu tu Realme. I don't know lah apa kau fikirkan Realme China lah, at least dia orang punya designer ke, dia orang punya think bank, I don't know. Alright, so dekat frame ni, all the frame adalah berwarna biru. Okay, so kalau korang boleh nampak, frame dia warna biru. So sini ada volume rekam down, bawah ni adanya dia punya SIM card tray, microphone, speaker. Dekat sebelah sini adanya dia punya volume rocker, dia punya on off button.
So kalau korang boleh nampak on off button dia juga ada texture dan juga berwarnakan orange. So dia punya casing belakang sampai tepi ni je lah. Tapi overall memang nice gila lah. Memang nice gila guys. Jadi jom kita boot up geng. Bismillahirrahmanirrahim. Kita try tengok ada apa-apa boot up animation special ke untuk model ini. Okay. Dan one thing aku suka tentang this Realme GT Neo Dragon Ball Edition, harganya tak mahal geng. Kalau kau beli kat Fastech pun harga dalam 2,000 lebih macam tu. Kalau beli direct channel mungkin 1,700, 1,600. Means that tak begitu mahal untuk sebuah Dragon Ball Edition tau. Ini bukan Chokia punya anime geng. Ini bukan BBNU punya anime geng. Ini adalah OG punya anime. Alright, kita try setup. Okay, so far dekat sini tak ada apa-apa yang special. Okay. Alright, kita masuk info sikit. Alright. Okay, kita letak fingerprint, password. Okay, kita masuk fingerprint dia. In display fingerprint guys. So far Realme punya antara yang terpantas juga lah. Quite okay lah sebenarnya. Okay. Alright, later. Next. Okay, dia ada team Dragon Ball. Kalau nampak dekat situ. Get started. Skip. Use now. Alright, jom kita dah masuk dekat dalam dia punya main page ataupun home screen dia. Jadi first thing first, korang boleh nampak dia ada wallpaper Goku, non Super Saiyan dan juga Super Saiyan 1. So dia punya color theme dia lebih kepada ke orange-orangean. Dan dia punya theme ni adalah mostly adalah Dragon Ball punya themes lah. Kat sini kita ada awan dia. Nampak tak Dragon Ball related sangat, tapi dia try to match the color lah, biru orange macam tu. Okay, kita try tengok yang lain-lain. Quite nice. Special edition dekat sini. Okay, dekat sini biasalah. Dia biasalah Realme ni dia half baked je dia punya software ni. Okay, kita try tengok apa lagi yang ada dekat dia punya wallpaper dia. Yang special. Try tengok wallpaper, static wallpaper. So kita ada yang Goku Super Saiyan 1 ni. Kita ada Super Saiyan 3 punya wallpaper. Kita ada this Super Saiyan 1 again wallpaper warna background kelabu. Dan kita ada typical lah, ini Realme all across the globe, all across the model punya standard wallpaper. So basically kita ada 3 special wallpaper dekat situ. Kita try tengok dekat live wallpaper ada apa-apa tak? Tak ada. Art wallpaper of course tak ada. Okay, tak ada apa-apa yang special dekat sini. Basically the same, more tak ada apa-apa lah. So dekat icon ada satu icon saja ke? Okay, so far ada satu icon saja, kita jangan usik lah. Okay, the rest tak ada apa-apa. Alright, so kita try masuk dekat setting. Setting pun nothing special dekat sini. Kita try tengok version dia, about me. So ini adalah Realme UI versi 2 Android 11. So kita ada 12GB RAM, boleh expand another 7GB punya virtual RAM. Snapdragon 865, I don't know, mungkin belum update lagi. Sebab apa? Should be dia adalah Snapdragon 870. The rest dekat sini tak ada apa-apa. Kita try tengok always on display dia ada anything special tak? Okay, kita try tengok theme, wallpaper. Okay, theme dia ada theme kat sini. Okay, open theme store. Okay, kita tengok dengan mini my resources. Alright, so dekat sini kalau dari segi theme ni ada my theme yang kita try tengok. Ada satu saja theme Dragon Ball dekat sini nampaknya. Kedua ke satu? Aku rasa satu je kot. Dia sama je kot. Alright, hanya ada satu theme dekat situ. Kita try tengok icon style. So far macam tadi lah ada satu. Fingerprint animation, ada special ke Dragon Ball ke apa? So far macam tak ada. Hanyalah typical color OS plus Realme plus OnePlus punya versi lah sekarang, tak ada special. Okay, apps layout, colors of course dia ambil warna biru orange. Font, video ringtone, edge lighting. Alright, tak ada apa yang lain. Okay, kita try tengok lagi. Oh, lagi satu, diorang cakap kalau anda kita masuk dekat-dekat dalam dia punya GT mode, dia akan ada some sort of animation. So dekat mana dia punya GT mode dia, kita try tengok. Okay, ni GT mode dia, kita try buka. Okay, turn on GT mode. Alright, nampak? Bila masuk GT mode, dia ada macam 7 biji Dragon Ball terkumpul, close Shenron macam itulah. Jadi macam powerful punya gaming mode macam tu. Okay, kita cuba lagi sekali. Alright, GT mode dia, kita off kan. Off tak ada apa-apa, kita on kan. On kan, dia akan keluar naga tu lah. Okay. Alright, nampak again dia ada animation sikit. Dan okay, kita try tengok fingerprint dia. Okay,
Itu saja. Dan orang kata animation untuk charging pun ada. Dia ada dua. Ketika charging cucuk tu dan ketika charging penuh, dia ada macam animasi macam Goku jadi Super Saiyan macam itulah. Jadi kita akan ke pengecasan. Jom. Okay, so jom aku cucuk kita fokus on the animation charging. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, buka plug. So kalau korang nampak ada macam elektrik, selalu Goku electrifying punya moment tu. Sudah ada this kind of electric punya super dart dah keluar. So sekarang adalah 49%. Why not kita try tunggu sampai penuh? Kita try tengok how does the animation untuk penuh. Supaya kita boleh wrap up all the everything punya aspek tentang this special edition Dragon Ball Z. Stay tuned. A few moments later. Alright, dah stop charging. Sebab dah penuh. So maksudnya bila dia penuh, dia akan stop charging. Macam tu. Alright. Okay, kalau korang boleh nampak bila penuh tu dia ada macam elektrik masuk, nampak tak tadi? Kita try tengok lagi sekali. Okay, ini adalah biasa. Okay, ini adalah biasa. Kalau korang nampak dekat sini, bila penuh dia ada something elektrik masuk, nampak? Okay, kita test lagi sekali. Aku mungkin out of focus sikit. Okay, ini adalah biasa. Korang nampak nanti ada elektrik masuk tengah-tengah dia. Maksudnya itu dah totally penuh. Nampak? Ya. So mungkin itu yang dimasukkan dengan animasi tersebut lah. Alright. So sebelum kita berpisah, jom aku nak showcase casing warna kelabu ni kalau pasang dekat body warna orange ni macam mana. And then why this betul-betul buat aku disappointed lah dekat sini. Kalau korang boleh nampak, kan sayang tu. Kan, ini je korang nampak. Jadi korang tak nampak apa yang Dragon Ball je dekat sini kan. Instead of kalau korang buka benda ni lah. Alright, memang totally phonic. Sama ada korang kena beli macam casing zone tu yang transparent ke, ataupun Spygen ke, ataupun memang korang kena pakai bogen macam ni lah. And then sebelum kita berpisah, aku nak tunjuk korang something. Korang relax jap. So dekat sini aku nak tunjuk beberapa. Korang nampak dekat sini aku ada Mi 11T Pro, Huawei P50 Pro dan juga iPhone 13 Pro Max. Dan dekat dalam plastik ni aku ada order stiker ala-ala Dragon Ball macam ni tau. Nanti aku akan letak link dekat bawah. Kita try tengok okey ke tak okey. So harga dia RM20 je geng. Boleh cakap agak murah jugalah. Dulu skin-skin macam ni kalau kau beli mahal tau. Alright, jadi aku nak try pasang. Kita nak try tengok kat sini kita ada yang iPhones. Yang ini ada buat Vegeta punya version untuk yang P50 Pro. Dan juga ini adalah untuk Mi 11T Pro A few moments later. Okay guys, so aku dah siap pasang semuanya. So kalau korang boleh nampak, ini adalah Mi 11T Pro. Kalau comparing to the original one, of course original one dia ada dia punya crystal light punya finishing dekat situ lah. Dia punya shimmering dia. Yang ini nampak lebih matte macam tu. Tapi okey lah kan. Cumanya again, kalau anda kata korang beli, korang kena, aku advise korang pakai hair dryer lah untuk bahagian yang curvy ni. Otherwise dia akan ambil masa sikit lah. Ataupun korang pasang casing dulu. Nanti beberapa ketika dia akan boleh lekat lah. Alright, ini adalah untuk aku punya iPhones. So untuk iPhone aku tak letak dekat lens, aku just pasang dekat belakang ni. iPhone senang sikit sebab iPhone ni flat surface tau. Jadi korang letak terus settle macam tu lah kan. Dan last but not least, ini adalah design baru dia. Again, P50 Pro ni dia curvy sikit. Tapi ini adalah Vegeta punya design lah. So nampak berbeza terus phone aku kan. Dan every cutting dia aku boleh katakan agak kemas lah. Dia punya seller ni nama dia Azrul Danish Goku tak silap aku. Link semua dekat bawah. Aku akan letak dekat screen juga. Kalau korang nak beli RM20 je. Ini bukan dibagi free tau. Ini aku literally aku beli sendiri. Cuma just I admire this kind of boleh dipanggil ketelitian macam tu. Alright. So itu sahaja untuk kali ni. Kita try pakai casing untuk masing-masing ni. Supaya dia dikedap kat situ. Kalau korang boleh nampak macam ni kan. 11T Pro ni. Kita masuk dekat dalam casing dia. So dia akan jadi cantik macam ni kan. Nampak? Okey lah kan. Alright, untuk P50 Pro aku pakai zone punya casing ni. Quite nice juga kan. Alright lah macam tu. Dan last but not least iPhone of course aku pakai casing macam ni tak nampak sangat lah kan. Alright. So untuk iPhone macam ni lah. Dia subtle sikit tapi ya okay. Dan of course the original one bila pasang casing macam inilah pula jadinya. Alright. So guys, sampai di sini saja video kali ni. Kalau anda kata korang suka pembawakan phone-phone yang special edition, especially Dragon Ball ni guys, korang boleh keep support me dengan tekan butang subscribe kat bawah. Butang lonceng kat sebelah dia. Dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum.